Hampir semua negara kerjasama ekonomi Asia Pasifik APEC termasuk Malaysia menolak jemputan Amerika Syarikat AS yang mahu mengadakan mesyuarat APEC di negara itu tahun depan, kata Tun Dr. Mahathir Mohamad. Perdana Menteri berkata penolakan itu dibuat kerana beranggapan mesyuarat berkenaan adalah tidak perlu. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas Majlis Pelancaran APEC 2020 di Cyberjaya pada Rabu 4 Disember. Presiden AS Donald Trump sebelum ini dilaporkan mengundang pemimpin ASEAN untuk menghadiri satu sidang kemuncak khas di AS, suku pertama 2020 selepas tahun kedua berturut-turut pemimpin negara itu tidak menghadiri sidang kemuncak ASEAN. Global trade disputes.